Korang kalau nak cari 4K punya dashcam, yang ini saya recommend. Okay, so yang ini lah mohon punya dashcam 4K punya lah. Okay, mari tunjuk. Okay, so dia depan dengan belakang lah. So the wire kit semua kat dalam sini. Dia ada screen SASI. Okay, lagi dia 4K, apps pun boleh guna. Okay, depan belakang ada wifi, PD, night vision, semua ada bagi sekali lah. Ada G sensor. Years later. Okay, so kita selesai pasang ini dashcam lah 4K punya, mohon. Okay, so lepas kita nak connect phone lah. Okay, guna wifi MJ V8. Okay, lepas connect pergi application ini. So dia ada QR code lah, boleh tahu dulu lah. Okay, lepas connect boleh tengok lah, banyak laju lah. Okay, so dia depan, okay, belakang semua pun boleh. Playback semua pun boleh tengok kat phone sini. So dia record file sini. Okay, so semua depan belakang punya file semua ada sini. Okay, kalau emergency file semua ada masuk dalam sini lah, boleh nampak. Okay, banyak clear lah. Saya anak bos, music sedap, harga manis.